Dua pelajar lelaki ditemui mati lemas di sungai berdekatan Kampung Tersusun Batu 4, Tambun, Ipoh Perak. Sebelum kejadian, kedua-dua pelajar tersebut bermandi manda di kawasan itu bersama tiga rakan mereka yang lain. Menurut jurucakap Jabatan Bomba dan Penyelamat Perak, mangsa pertama Alif Azam Azmin Azam dijumpai pada 10.12 pagi. Manakala mayat kedua, Muhammad Farid Nazmi bin Abdul Kadir, dijumpai 16 minit kemudian. Kedua-dua mangsa disahkan meninggal dunia di tempat kejadian oleh pegawai perubatan Hospital Raja Permaisuri Bainon. Mayat kini diserahkan ke hospital berkenaan untuk bedah siasat. Operasi menyelamat tamat kira-kira 11.15 minit pagi.